berjanji dan ku bersumpah setia, demi Tuhan dan negara akan ku korbankan jiwa. Aku berjanji akan satukan semua, kita bertahan bersama tanah air yang tercinta. Saya ingin mengajak seluruh rakyat Malaysia menjayakan aspirasi nasional, iaitu satu rumah, satu jalur gemilang. Marilah kita jadikan setiap rumah di bandar maupun di desa dihiasi jalur gemilang. Biarlah sepanjang bulan kebangsaan ini, ke mana saja kita memandang jalur gemilang berkibar megah sebagai lambang bahawa rakyat Malaysia bersatu hati mempertahankan keamanan, kemakmuran dan masa depan negara. Semangat kemerdekaan, semangat cintakan negara, sayangkan negara perlu berada di dalam dada setiap masa. Marilah kita sama-sama mengibarkan jalur gemilang dan tunjukkan rasa cinta kepada negara.